Pendi dia boleh tunggu, boleh sabar. Takkan sebulan lagi tak boleh. Lalu, mari Pendi. Mana katanya pimut ni bukan kecil. Mau ingat Moyong ni main-main ke? Mau pun main ke, Moyong? Main dengan main-main lain. Mu ni main-main. Aku mari sini nak jadi pukul yang Moyong ni. Bukan nak pegang. Nak belok ke Kelantan dekat Eng. Nanya kamu? Aku bukan belok ke Kelantan. Aku belok maruah Kelantan. Duan Nagobogo. Rent and stream on demand or go to channel 480.